Okay. Allah meletakkan berbagai rahsia pada penciptaan ruas jari. Antaranya, nombor satu, untuk meredakan pening ataupun sakit kepala, anda hanya perlu memicit semua ruas hujung jari 10 saat tiap-tiap satu. Dan nombor dua, kalau anda terbatuk-batuk dan rasa gatal, anda hanya perlu memicit jari hantu begini, picit sampai betul-betul hilang rasa sakit batuk dan jari hantu belah kanan, kiri kanan. Yang ketiga, jika anda berasa tegang leher, picit saja keliling ruas jari, ibu jari di sini, kawasan ini. Kaedah yang sama juga digunakan jika sekiranya anda menghadapi masalah berdengkur waktu malam. Dan yang kelima, jika anda terasa macam nak dapat serangan jantung, lekas-lekas picit kelingking ini dari atas hingga ke bawah, ya. Begini, ya, kan? Begini, picit kuat-kuat, ya. InsyaAllah dengan cara itu sempat kita memanggil doktor untuk menyelamatkan anda daripada mengidapi stroke.